Kongi pa original ko commander sa dali. Nija sa papa original ko lang tungo sa. Baki sa mga kong ati di yung sa kera na mana. Bikul original sa sinita. Nija. Hanya hanya cuma tadi na tokyo ang nampi sa tawat eh. Ini yang phone saya, belum mak phone minum tu. Ini fine. Ini nak. Siapa pun saya. Siapa? Tangga punya mana saya 45 dan top time di sini tiga belas. Ini aku tu. Tangga minta mana nama tu tak? Mana? Phone saya. Ani cuma. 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 Ani मंजिल बहुत दूर है लेकिन रास्ते नहीं इधर जाना है इधर जाना है Tidak kan order dari semua ya, jadi banyak. Ya, nama. Berapa? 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 Berapa?
खुले खुले छोड़ दे इन्हें, यहाँ पेट्रोल छोड़ सात सौ सीढ़ी ने सबको बना दिया सब, तो कर लेंगे तुम, ठीक है, देखो तो